Dah ada daging, kita letak kunyit dan garam. Okey. So, agak-agak lah. Saya ni masak agak-agak je. Agak-agak rasa-rasa sedap. So far, alhamdulillah lah sedap. Okey, garam sikit. Garam pun ada nak guna Himalayan salt, so it's a healthier alternative lah. Okay, macam tu. Kita gaul dia. Okay. Okay. Dah agak-agak sebati. Kita dah boleh panaskan minyak. So ni memang resipi yang cepat, pantas. Nampak macam itulah dia akan jadi. Okay. Cepat, pantas. Okay. So next step, panaskan kuali anda. Kan kita guna olive oil. Okay, so memang ada nak kat rumah ni ada minyak lain, tapi minyak lain tu usually kalau nak goreng benda-benda yang deep fried ke, tapi kalau setakat nak masak simple-simple macam ni, kita and also tak perlukan minyak yang banyak, kita gunakan olive oil. Okay, so tak adalah banyak pun, asalkan cukup untuk menggoreng. Okay. So, sementara tunggu minyak panas, jom kita masak quinoa. Okay, so memang kat rumah ni tak ada beras. Inilah pengganti beras saya, ada quinoa mix. So, ada orang nak basuh boleh, tak basuh pun tak apa. Sebab dia macam very tiny. But this one is organic, so it should be okay. So, letaklah dalam satu cup or almost one cup lah. Okay. Oh my god, jatuh. Oh my god, oh my god, oh my god. Okay. Banyak tu. Nanti phone meletup. Ya Allah, janganlah phone meletup. Saya letak kat belakang ni. Jauh-jauh lah juga dengan kuali. Okay. So, biarkan minyak panas. Piuk nasi. Masukkan satu cup quinoa. Lepas tu letak dua cup air. Kalau nak dia lembut lagi, bolehlah letak sikit lagi dalam banyak tu. Okay. Lepas tu, letak sikit a pinch of salt. Okay, just a pinch. Untuk kasi ada rasa sedap sikit quinoa ni. And also, I letak sesame oil. Letak sikit juga. A dash. Dash is like cukup. Okay. Lepas tu masak. Dah minyak dah panas. Masukkan daging. Okay. So, ada nak goreng daging dulu. Okay, gorengkan daging.
Rindu nak tengok akak berlakon lagi. Soon saya akan masuk set berlakon balik, insyaAllah. Nanti korang boleh tengok eh. And ni first time saya akan berlakon dalam cerita hantu. Saya dah lah suka tengok cerita hantu kan. Saya suka tengok hantu, cerita misteri-misteri, cerita crime series, crime documentary. Tapi this one memang hantu. So memang sangat-sangat tak sabar. Biarkan daging ni masak. Sekejap lagi kita keluarkan daging. Masukkan sambal ni. Masukkan daging balik. Letak petai, letak bawang ni. Bawang ni sekejap lagi nak potong-potong. Saya tak ada bawang Holland. So, bawang besar pun boleh lah. Bawang merah ni. So, kita potong dia, okay? Kita potong dia bulat-bulat-bulat. Supaya dia cantik. Lah, korang masak apa untuk berbuka? Arana tak dapat puasa hari ni. Tak apa, kita alang-alang memang timing. Arana makan, biasa makan dinner pun memang timing-timing waktu-waktu berbuka, waktu-waktu maghrib. Sebab tak nak makan lewat sangat. Selalu makan dalam around pukul 7, 7.30. Paling lewat pun pukul 8. Tak nak biasakan apa makan lewat. Tapi kan nanti memanglah pukul 10, pukul 11 dah kelaparan. Saya akan start fikir nak makan apa esok macam tu. Sebab saya makan awal kan, jadi saya cepat lapar. Biasanya kalau orang dah dinner awal ni, kena tidur awal juga. Supaya tak munch-munch. Supaya tak makan-makan apa-apa. Kalau korang dengar air saya tak macam pelak-pelak sikit. Sebab air pakai ni tau. Invisible braces ni. So ada SS slur sikit. So, daging dah, sudah. Petai pun dah siap kupas. I dah kopik kemarin. That's it. Sedang gila. Lepas tu, kejap lagi I nak goreng telur. Makan dengan rocket salad. I suka rocket salad. Makan dengan quinoa. Daging goreng cili api. Telur. Settle. So dia macam combination yang dia nak makan sedap tapi ada same time nak healthy juga. So ni lah cara dia. Cara nak healthykan dia, kita tukarlah apa-apa bahan-bahan masakan kita tu. Kalau selalunya guna minyak kelapa sawit, pakailah minyak olive oil. Kalau selalu guna garam putih, gunalah pink salt or Himalayan salt. Lepas tu kalau selalu makan nasi, nasi putih tukarlah brown rice ke, tukar quinoa ke. Sedap. Sama je rasa dia. Lagi sedap pula sebab kita masak dengan cara yang berkhasiat macam tu. So tapi tetap boleh makan. Tetap korang boleh enjoy makan masakan-masakan Melayu, masakan-masakan kampung. Tetap boleh makan. I masak asam pedas ke, kari ke, apa-apalah masakan-masakan Melayu. Tapi I guna, mainly I akan guna bahan-bahan dia macam I takkan bubur gula. Gula memang tak ada langsung. Kalau perisa pun I guna mushroom seasoning tapi dah habis. Mushroom seasoning tu tak ada MSG. Lepas tu I akan guna olive oil, Himalayan salt. Gula tak ada dalam masakan I. Tak pernah masuk gula pun. So, macam itulah.
Tak nampak you masak apa tu lah. Kenapa nak tunjuk ni? Hello, hi everyone. Baru nak baca komen. Hello Najira, I'm good. Alhamdulillah, thank you. Puasa ke tu tak? Ada nak puasa tapi tak boleh nak puasa. So, takpelah. Tadi Ustazah Adana, tadi Adana pagi tadi Adana mengaji juga. Ustazah dipesan hari ini banyakkan bersedekah. So kalau korang tak bersedekah lagi, tak kisahlah, bersedekah can be any amount. Sedekah makanan, sedekah duit, whatever. So kalau korang tak bersedekah lagi hari ini, bolehlah sedekah. Tak perlu banyak pun. Okay, so hari ini banyak-banyakkan bersedekah lah. Antara amalan-amalan yang boleh dibuat kalau tak boleh berpuasa ke. Kalau berpuasa pun apa salahnya kita bersedekah gitu. Okay. Daging pun macam dah nak masak. Sebab saya tak guna minyak banyak tau. Saya nak tunjuk kat tu lah. Saya tak guna minyak yang banyak because I use olive oil. So dia lambat sikit lah nak masak dia. Okay. But as long as it's like a better alternative, like a healthier alternative, I'm fine with that. Tengok you dah macam tengok mama you. Ha. Kalau nak balance dah terpedas, Adriana tambah apa ganti gula? Oh, tak pernah lagi. Tak pernah lagi hadapi benda tu. Tapi kalau macam kalau masakan yang berkuah-kuah, I bolehlah tambah gula ke kan. Tambah gula pula, tambah air. Ataupun kalau masakan yang bersantan, boleh tambah susu untuk balancekan dia. Ataupun tambah santan lagi untuk balancekan dia. Tapi I memang tak tambah gula. I tak suka lauk yang manis. And I lah memang makan pedas, memang suka pedas. So tak pernah lah ada istilah terlebih pedas ke apa. Tapi husband I bila makan, dia akan start hiccups lah. Dia akan sebab pedas kan. Tapi kalau I memang daripada kecil dah makan pedas. I memang tak boleh makan makanan yang tak pedas. So kalau makanan tu tak pedas, I macam tak berselera sangat. So kalau makanan tu pedas, barulah naik selera. Okay. Tak tu dalam peti sejuk I, mesti ada apa ni? Mesti ada sambal, mesti ada cili. Wajib. So, ni kita guna sambal lenyek. Okay. Ni daging yang dah masak tu tadi. Okay. So, kita guna kuali yang sama. Kuali yang sama kita masukkan. Tu sambal dia, nampak? Ni Adana dah masuk peti. So, dia keras sikit tapi okay. So, I put like maybe 2. Tapi tu dia besar lah. Adana tak suka pedas. Okay. So dalam sambal lenyek ni dia ada cili padi merah, cili padi hijau, bawang merah, bawang putih, garam, semua dah cukup. Perisa semua dah cukup. So tak perlu nak tambah apa-apa dah. Okay. So panaskan balik je. Panaskan balik, lepas tu agak-agak dia dah macam dan panas-panas, kering tak kering, kita masukkan petai. Okay. Adana tunjuk kat korang lah. Let me show you guys. Okay. Okay. Ha, macam tu. Itulah sambal dia. Dia dalam jar macam tu. Ni korang boleh nak makan, nak masak sambal boleh. Lepas tu nak makan macam ni saja dengan nasi boleh, dengan roti boleh. Nak makan dengan ayam penyet boleh. Memang sangat-sangat sedap. Siapa yang pernah makan dekat restoran Family Adana, Sedap Malam Station,
Ni pun ada dalam menu dekat menu ayam. Habis because I don't have. Habis pula. It's okay. Kita pakai jap yang ada. Tu kacau dia. Gerak-gerak pula kepala aku ni. Masak quinoa tu kali sambil-sambil dah settle. Okay, saya akan tunjuk kat korang. Okay, dia punya outcome. Nama masakan ni daging goreng sambal cili api with petai. Okay. Okay, yang baki-baki kat suju tu boleh letak dalam kuali. Wait, I'll show. Okay.
patutlah line sangkut-sangkut sebab apa ni, Kak Adriana lupa nak pasang wifi. Dia lupa nak on wifi guna data tadi. Okay, so siap. Itulah dia daging sambal cili api with petai. Sedap korang. Kena cuba. Okay, kita boleh tutup api. Nanti korang cuba. Okay. Sedap and senang. Eh, kuali ni bergerak-gerak pula. Okay, stay. Okay. Itulah dia. Macam tu je. Ada petai, ada bawang, cili semua dah cukup. Semuanya guna sambal lenyek. Ready to eat from Dapur Go. Okay. So, korang boleh check out. This one is matte. Matte dia tak ada kacang. Kalau korang nak kurang pedas, boleh ambil medium. Kalau tak nak pedas, boleh mild. Okay? So, boleh cari dekat apa ni? Dapur Go. So, yeah, that's all. Thank you so much for watching.